Hai kawan-kawan, apa khabar semua? Sehat? Okey, hari ini saya nak masak sambal ikan cencaru style saya. Okey, jom kita tengok bahan-bahan dan cara memasak. Okey, ini ikan cencaru. Okey, ikan cencaru ni saya dah cuci bersih. Sekarang saya nak gorengkan dulu. Okey. Okey kawan-kawan, saya tengah goreng ikan. Okey, kita gorengkan semua ikan dulu. Untuk buat sambal ikan cencaru ni, ikan cencaru saya dah goreng siap lah. Okay. Ni celi kering saya ambil 4 sudu makan. Satu biji bawang besar saya hiris halus. Satu biji tomato saya hiris kecil juga. Sedikit daun kari. Satu sudu makan pes halia dan bawang putih. Garam dan bahan perasa secukup rasa. Satu sudu makan gula. Ni sos Thai ya. Okey, sos Thai ni saya nak masuk lebih kurang dalam 3 sudu makan . Sekarang kita tengok cara memasak. Okey, dalam kuali saya masukkan minyak goreng ikan tadi ya, lebih kurang dalam 3 sudu makan . Minyak pun dah panas. Sekarang saya nak masukkan bawang besar. Okey, kita kacau sampai bawang kita layu dan wangi . Bawang dah layu . Sekarang saya nak masukkan pes halia dan bawang putih . Pakai lebih kurang 1 minit . Sampai naik wangi bau halia dan bawang putih . Okey, bawang dah wangi . Bawang putih dan pes halia tadi. Sekarang saya nak masukkan tomato . Okey, kita kacau tomato ni sampai dia masak jadi pes . Ni tomato pun dah masak. Sekarang saya nak masukkan cili kering . Okey. Kita masukkan cili kering yang dah kita cili kering yang dikisar. Okey. Kita kacau sebati . Sampai cili kisar kita ni pecah minyak . Okey, cili kisar kita pun dah pecah minyak. Okey, lepas pecah minyak, kita masukkan sos Thai . Lebih kurang dalam 3 sudu makan . Okey, kita kacau sebati . Sekarang kita masukkan daun kari juga. Kita kacau sebati. Kita masukkan garam dan sebuah perasa secukup dan gula. Okay, kita kacau lebih kurang 1 minit . Okay. Sambal kita pun dah berpecah minyak . Dah pecah minyak, sekarang kita masukkan ikan . Ikan yang kita goreng tadi . Kita masukkan semua. Lepas tu kita kacau sebati . Kacau selu-selu sikit . Kawan-kawan, jangan pecahkan ikan dia. Okey kawan-kawan, sambal ikan cencaru kita style saya pun dah siap. Okey kawan-kawan, sambal ikan cencaru style saya dah siap . Saya harap kawan-kawan cuba dan bagi komen di inbox saya. Selamat mencuba kawan-kawan. Bye.